Hello, hello guys. Welcome to Mr. Idea Bro. Yo, budak kecil lah, baby. Weh, bawa apa tu, weh? Weh, bawa apa tu? Klik-klik minyak, klik minyak, klik. Tu. Yo. Kan, weh, penat ni, yo. Weh, buat phone ni, kecil-kecil je, budak kecil je. Budak kecil ya main nak ni. Wow, dia ni. Bentar dulu. Dia kat Pokemon dia. Wana tak boleh dengar oh tu. Anak hang padu. Aku adik aku tu. Padu dia. Oh, ada mainan pula. Oh, tak boleh kiap oh. Oh, gai wah. Padu. Kuning. Dia kuning, dia kuning. Dia ni owner baru dah. Honda. Dari. Ini semua kerja orang gila, Miala. Sekarang banyak orang sudah gila. Oh, si daladina, oh, si daladina, oh, si daladina, oh, si. Okey, itu sahaja untuk hari ini. Jangan lupa like, comment and subscribe untuk saya punya channel. Jumpa lagi di video seterusnya. Mr. Idea, go!